Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam sesi podcast Borang Kasih Jadi Inspirasi Setiap Hari. Hmm. Untuk kali ini episod yang ke-10. Okay, so kita ada seperti biasalah, lah aa, tetamu jemputan yang kita aa, jemput untuk berkongsi pengalaman, berkongsi pengetahuan dan sebagainya. Okay, untuk sesi kali ini kita ada Puan Nur Hayati binti Muhammad Amin. Betul si, ya? Betul. Okay, so Puan Hayati Merupakan salah seorang uh, pensyarah di Jabatan Perkomputeran uh -huh. Fakulti Komunikasi Sini Visual dan Perkomputeran Indonesia yeah. eh? Ya yeah. okay. so, Selamat datang Ya yeah, terima kasih uh, kerana saya menjemput saya <laughs> <laughs> okay. So untuk kali ini kita borak santai-santai je lah okay. Yeah. Okay. So untuk <laughs> episod ke ini kita akan bincangkan <laughs> ataupun kita akan borak-borak hmm. berkenaan dengan program asas yang ada di Jabatan Perkomputeran iaitu hmm. kalau nak lebih spesifik program asas teknologi teknologi maklumat maklumat boleh perkenalkan diri cerita sikitlah tentang latar belakang macam asal mana kemudian pendidikan aa, daripada sekolah rendah ke tahap tertinggi okey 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 bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aa, nama saya Nurhayati binti Muhammad Amin so saya berasal daripada Muara Johor mm -hmm. Uh, sekolah rendah saya di uh, Muar nama sekolah saya ni unik sikit mm -hmm. uh, sekolah kebangsaan Parit Setongkat oh, uh, Setongkat uh, pula eh uh, yeah. satu tongkat je ya yeah. <laughs> ya yeah, okay. klasik okay. sikit nama dia kan Okay, kemudian saya sambung di sekolah menengah Tun Perak Muar and then uh, selepas tamat uh, SPM so saya meneruskan pengajian di Matrikulasi Melaka Selepas tu saya meneruskan pengajian degree di Universiti Kebangsaan Malaysia Uh, master di uh, UITM Shah Alam. Oh, okay. uh, itulah yeah. perjalanan pendidikan saya daripada sekolah rendah sehinggalah uh, peringkat uh, master. So kita nak panggil apa? Yati ke? Luar Yati ke? Uh, yati lebih mesra uh, boleh. Okay. Boleh, okay. tak ada masalah. So saya so ringkasnya lah untuk pendengar ataupun penonton di luar sana tu kan. So apa sebenarnya program asas teknologi maklumat yang ditawarkan dekat Unisel ni ataupun jabatan kita ni? Uh -huh. Uh, okay, di Unisal uh, kita ada program asas. Okay, kita ada banyak program asas. Mm -hmm. Tapi di bawah Fakulti uh, IT ni kita ada uh, di bawah Perkomputeran. Okay, kita ada program asas teknologi maklumat yang mana program ni direkehas untuk Uh, pelajar lepasan SPM oh, So okay. ini kita boleh kata yang biasa Kalau industri dia panggil macam fast track Sebab mm -hmm. tempoh pengajian dia pendek satu tahun oh, okay. uh, Sebelum uh, pelajar meneruskan pengajian ke peringkat degree mm -hmm. So boleh kita katakan program ni sebenarnya uh, Direka khas untuk pelajar yang minat dalam mm -hmm. bidang IT Ataupun kalau tak minat tapi dia nak tahu okay. kan? so Dia nak tahu sebelum uh, dia nak sambung degree Atau diploma dia nak tahu IT ni apa macam mana katnya mm -hmm. So dia boleh belajar Sebab tempoh pengajian dia pendek dan uh, dia punya silver dia sesuai untuk pelajar lepasan SPM. Ah okay. uh, memang direka khas supaya mudah untuk pelajar uh, faham mm -hmm. dan juga uh, pendekatan itulah uh, selain daripada dia, dia punya konten modul pendekatan tu yang sesuai uh, untuk pelajar lepasan SPM. Jadi uh, lebih kurang macam matrikulasi ke ataupun uh, yang terbuka? ada ada beza atau sama? Perbezaan boleh dikatakan adalah dari sudut matrikulasi ni bawah KPM. Oh, okay. ah okay. okay. so yang ni apa asas ini adalah di bawah uh, universiti masing-masing kalau mm. lihat mm. banyak universiti lah yang ada asas ini uh, contoh contoh uh, UiTM mm -hmm. pun ada asas mm -hmm. ataupun UM pun ada asas okay. masing-masing sekarang ni kebanyakan asasi yang ada di IPT di Malaysia adalah tempoh uh, pengajarannya setahun. Okey. Ah okey. Tempoh tempoh tu standardlah. Ha ah, tempoh okay, dia standard. Okay, okay. So in terms of content, so saya percaya content uh, modul uh, di Asasi IT di Unisel ni adalah kita boleh katakan setanding dengan hmm. uh, apa nama IPT, IPT lain. IPT yang lain hmm. tu awam tu. Okey, hati soalan mm. seterusnya. Mm. Syarat minimum untuk pelajar tadi apa lepas SPM Aha. untuk masuk ke program asas teknologi maklumat fakulti ini. okey untuk pelajar uh -huh. uh, mendaftar uh, sebagai pelajar program asas teknik IT uh, IT syarat kelayakan yang minimum adalah kena lulus SPM dengan uh, 5 kredit okay. termasuk matematik oh, okey uh, so kalau lihat kat sini dia punya syarat tu dia um dia boleh sesuai untuk pelajar sama ada uh, aliran sains of course lah mm -hmm. dan juga yang aliran bukan sains oh, Okay. Uh. so itu matematik biasa eh bukan matematik ah, tambahan ya, matematik Biasa matematik moden. Ah, okay ah, matematik, matematik dalam matematik. So <laughs> matematik moden lah. Mm, okay, so yeah. tak perlu risau kalau tak ada admit. Ah iya, yeah. kan. tak perlu risau kalau tak ada admit ke mm -hmm. ataupun admit tak kredit ke. Ah, sebab admit dia tidak termasuk dalam ah, syarat minimum untuk Uh, masuk asas IT. Okay. So, okay. So, secara asasnya, tempoh pengajian satu tahun. Mm -hmm, okay. Betul. Uh, dua semester je kalau tak silap uh, tiga saya. Tiga semester. Tiga semester. Uh, tiga semester panjang. Oh, okay. So, uh. maksudnya macam dia agak pack sikit lah. Uh, just nice lah. Ah, uh, uh, tapi okay. cuti tetap ada lah kan? Ah uh, ada, ada. Dia ada. akan, akan ada lah. Dia, dia tak ada mid term break. Oh, uh, okay, tapi okay. dia ada semester break. Okay. Uh. So, uh, lepasan SPM, uh -huh eh uh, 1 tahun ya yeah. tiga semester uh -huh. dan juga syarat kemasukan dia lima uh, lulus SPM lulus SPM lima kredit, lima kredit termasuk matematik modet ah ya betul okey so pelajar dah habis tahun okey untuk program asas uh -huh. kemudian dia akan sambung uh, ke peringkat ijazah sarjana muda. Uh haa -huh. bagaimana persediaan ataupun apa yang kita sediakan kepada pelajar-pelajar asas ini supaya dia tak Orang kata apa, terkejutlah bila masuk ke peringkat degree nanti. Uh, sebenarnya program ni, uh, program asas ni direka, modul ni direka supaya uh, menjadi persediaan uh -huh. kepada pelajar sebelum uh -huh. masuk ke degree. Okay. okay, so kita katakan sebagai batu loncatan lah. Uh -huh. So maksudnya, sepanjang uh, pengajian asas ni, mereka akan didedahkan dengan uh, pelbagai subjek, okay, uh, berkaitan dengan IT. Okay. okay uh konsep yang related dengan IT yang IT yang semasa lah hmm. okey dan juga didedahkan juga dengan kursus-kursus yang berkaitan okey okay. uh, seperti macam ada komunikasi hmm. okey uh, ah, ya, sangat penting hmm. okey matematik untuk logical yeah. sebab IT dia sangat berkaitan dengan programming hmm. uh, and then dia akan ada subjek uh, seperti Uh, untuk public speaking. Oh, okay. uh, so yeah. ini sebagai persediaan uh, lah uh, so yang mana pada peringkat asas bila kita beri uh, uh, pendedahan mm -hmm. uh, selama satu tahun, mm -hmm. so bila masuk degree, okey mereka akan lebih bersedia. Mm. Tak uh, dia nak terkejut kan macam tiba-tiba uh, ya belajar yeah. apa pula uh, ni kan. So, uh. Dan bagusnya mereka tak ada setahun, dia dah ada uh -huh. experience, dah tahu macam mana, dah faham hmm. uh, perjalanan uh, sebagai pelajar, uh, dah tahu konsep a uh, apa pointer, CGPA, hmm, dah tahu oh, masa haa, dah, tahu, dah tahu dia dah tahu macam mana nak kita yes, yes subjek tu. Aa, so itu yang bagus tu lah. So mm. dia akan beri benefit kepada pelajar bila masuk degree. Aa, so tak sebagaen. adalah terus terkejut kan, macam tiba-tiba eh tak tak boleh lah nak kata hmm. eh aku belajar lain dulu kan ini lain. Aa, Jadi yeah. betul. apa kepada kalian untuk macam skor tu adalah ah ya aa, sangat tinggi yes nah <laughs> sangat tinggi suraya itu yang saya dengar kebanyakan yang asas pelajar pelajar dan pelbagai asas ni dia agak perform ah, ya. dia, dia dah beralih ke peringkat degree mm, betul ah, okey betul okey so bila kita sebut pasal performance daripada pelajar daripada <laughs> asas yang masuk ke degree Aha. itu kan so tu kita boleh kata uh, salah satu kelebihan lah uh, hmm. program kita tawarkan yang ada kat sini so selain daripada tu apa pada pandangan Yati apa macam kelebihan yang kita ada ni berbanding dengan institusi lain program asas ni saya sebagai uh, tenaga pengajar di sini dan hmm. juga saya juga pernah uh, <kosong> apa menduduki sebagai pelajar hmm. uh, matrikulasi okay. so uh, jika dilihat pengalaman berdasarkan hmm. pengalaman sebagai pelajar dan juga bila saya sebagai pengajar di sini. So saya lihat uh, satu kelebihan yang ada di Unisel ni adalah satu kita ada uh, persekitaran yang sangat kondusif. Kita oh, ada yes. apa tenaga pengajar yang sangat memahami mm -hmm. keperluan pelajar. Mm -hmm. Sudah so, kita kat sini kita ada mentor menti. Ah mm. uh, so maksudnya mentor menti tu kita boleh guide uh, student lah supaya tidak tersasar. Yes. Ah ya ah, yes, ah, sebab ah, saya rasa yang, uh, yang apa dulu tidak ada konsep mentor menti. Uh, so sekarang bila ada mentor-mentor, So lebih banyak membantu pelajar Supaya pelajar dapat sentiasa on track nah, uh, so Sepanjang pengajian So kita boleh guide lah yeah, uh, So macam ten -ten saya sebut tadi lah So pelajar tak ada tersasar, terleka hmm. Kalau tiba patutnya ambil subjek ni kebuna Tiba-tiba eh kelupa lupa ah, pula, ah, pula kan okay, Itu biasa lah kan tu, Kalau di program asas teknologi maklumat ni Di Unicel uh, Bantuan kewangan yang macam mana Ataupun orang kata apa Siapa yang sebenarnya menanggung kos okay. itu. Bagi pelajar yang berjaya uh, mendaftar sebagai pelajar asas IT uh -huh. di sini. Okey, Unisel ni special sikit sebab okay. once pelajar ni dia dapat dia terima untuk uh, apa uh, sebagai pelajar. Sebagai pelajar. Uh -huh. So dia boleh automatically dapat untuk mohon beasiswa Unisel. Oh, beasiswa? Uh, ya, yeah, beasiswa Oh, okey So, beasiswa ni Beasiswa Indonesia ni Dia akan apa menampung Juran pengajian pelajar Selama hmm. satu tahun Oh, okey Masa dia pengajian ni, kan Advantage uh, tu? Ya, yeah, itu ha. kelebihannya okay. uh, So, jika student Di luar sana yang Tak nak ambil peluang ni uh, Rugilah Dan selain daripada uh, Beasiswa Indonesia Biasanya uh -huh. juga ada Bantuan kewangan Contoh macam bayu Dan juga okay. bantuan zakat oh, okay. So, kita ada Tiga option lah uh -huh. Kalau mana pelajar Uh, dia tak nak ambil beasiswa So kita ada lagi uh, bantuan, bantuan lain Bantuan lain lah ha, yang, yang boleh, boleh. Bantu dia orang untuk hmm. Menghadapi Apa ni ya, Pengajian Satu ha, tahun betul. pengajian asas Tersebut So kalau macam Siapa yang berminat hmm. Untuk pelajaran-pelajaran Lepasan pelajaran SPM Untuk program asas Tanjung Alamat ni Macam Puan Yati hmm. cakap tadi Dia ada tiga Satu apa Beasiswa unisel uh, Kemudian kita ada Bayu ha, Bayu ya. tu ringkasan untuk uh, Bantuan Bantuan asas uh, Uran, University. University. Okey, itu daripada Kerajaan Selangor. Ah, ya betul. Dan yang ketiga tu zakat. Zakat. So jangan lepaskan peluang ni lah. Pasal kita mm. ada banyak option yang boleh dikatakan agak, agak percuma. Ya yeah, betul. Ah ha, kan? Untuk sambung hmm. pembelajaran tu. Uh, nasihat lah. Okay, kepada semua adik-adik kita yang baru lepas SPM ke. Uh, kalau macam masih lagi kita cari, cari arah nak sambung belajar ni. Okay. Mungkin Yati boleh ceritakan sikit lah apa kelebihan mm -hmm. masuk asas untuk uh, lepasan SPM mm -hmm. okey kat luar sana ataupun mungkin dia dah habis SPM dah 2 3 tahun mm -hmm. okey uh, tak sambung mana-mana lagi kan okey okay, tak study lagi so um, sebenarnya ada banyak ruang mereka tak tahu ke okay, info tak tahu oh apa ada apa universiti yang ada bantuan untuk pelajar mm -hmm ok sebab tak banyak IPT yang menawarkan pengajian yang mana ada biasiswa hmm. yang mana syarat beasiswa tu tak ada syarat yang ketat hmm. ha ha okay, okay, dia tak ada syarat lah. yang ketat ha mudah siapa yang layak memang insya-Allah dapat yeah. okey ha mana-mana pelajar mana-mana calon pelajar hmm. okey sebenarnya sangat digalakkan hmm. okey untuk uh, menyambung pengajian ha, Itu yang lah. sebab hmm. sekarang ni kita dunia teknologi hmm, okey yes. dan kena ada pendidikan. Ah hmm. uh, okay. pendidikan yang proper kan. Uh, so kena ambil peluang dan ruang yes. untuk menyambung uh, pengajian. Okay. Kan? So uh, jap sebelum tu uh -huh. ada peringkat umur tak? Had dia ke apa ke nak masuk asas ni? Ah uh, nak masuk asas uh, kita tak ada limitkan syarat. Uh -huh. Tapi uh, untuk umur stakat, tak ada syarat lah. Dia tak tak lah syarat khusus. Oh, okay, okay hmm. tapi Uh, apa kebiasaan bukan kebiasaan setakat ni yang ada pun saya rasa umur yang paling tua yang pernah join adalah dalam umur dekat 30-an lah. Oh, uh, okay. yang mana dia dah bekerja. Hmm. Okey. Uh, dia nak um, nak naik pangkat. Okay. Uh, so dia tak nak tak, tak, layak nak ambil degree so dia ambil dulu, ambil uh, dulu asas, asas and then sama degree dan diri. itu batu rancatan untuk tu sama yeah. degree so tak perlulah nak nak ambil diploma dulu ah, yes, kan. Betul, ha. betul, so, tak cepat betul, betul. yang mana? Kalau yang mana yang pelajar yang dah bekerja, yeah, yang betul. dia dia perlukan uh, sijil set untuk naik pangkat. Okay. Uh, so, ini pun jadi alternatif. Yes. Hmm. Dan saya tak nak tunggu boleh terus semua degree. Uh, ah yeah. ya. Dan orang kata apa peluang tu lebih cerahlah. Ha, senang nak lepak. Ha <laughs> okay. okay. so, so, so selain daripada lulusan SPM hmm. untuk abang-abang kakak-kakak yang mana dah kerja 2 3 tahun tu eh tiba kata okey hmm. nak sama belajarlah pasal sekarang ni teknologi makin berkembang so hmm. kita nak additional skill, additional knowledge. Hmm. Asas salah satu caranya setahun hmm. Kemudian sama degree. Betul. Okey, terus dapat. Lah. Okey, so hmm. uh, Yati terima yeah. kasih saya yeah. sudi menuangkan masa untuk podcast sesi yang ataupun episod yang ke-10 kali ini. Yeah. Sebelum kita akhiri episod ke-10 ni, yeah. Ada satu lagi sesi yang tak ada kaitan dengan soalan-soalan pasal asas. Okay. Itu soalan daripada bekas. Caranya ialah Uh, jadi ambil satu kertas dalam ni. Okay. okay kemudian bagi pada saya. Uh -huh. Saya akan bacakan soalan. Aha. Dannya tiga-tiga jawab. Okay, tak banyak soalannya uh -huh. pun. Ini okay. eh, tak ada dalam skrip. Yeah, memang tak ada dalam skrip. Okey, okay. sini. Eh, uh, okay. uh, Soalan rahsia. Soalan rahsia. <laughs> Okey. Okay. So, kalau anda boleh bawa satu benda magic ke universiti untuk memudahkan kerja seharian, aha. Uh -huh. Apa benda tu? Uh, apa Benda nama? Okey, saya nak yang kan dia ada yang blanket yang tutup dia hilang. Oh, <laughs> ah. Uh, ah, yang diri. tu. Ah, <laughs> uh, memudahkan saya menghilangkan diri. Oh. Eh mungkin eh. <laughs> <laughs> nak hilang diri boleh, tapi pastikan kerja buat juga. Ah, uh, ya, eh? yeah, <laughs> kan. Ah, eh? ha, kerja jalan. Ah, ha, oh. tapi ada masa dia nak hibernate. Ah. <laughs> cloaking apa blanket uh, tu kan. Okey okey, pap Okey, so uh, penonton itu antara benda magic yang Yati nak bawa lah eh uh. untuk memudahkan kerja seharian dia. Ya. Jangan mengelak sudah. <laughs> okey. So kita dah di penghujung rancangan. Sekali hmm. lagi uh, kru produksi mengucapkan Karim. Terima kasih kepada Yati kerana sudi meluangkan masa hmm. okey berkongsi pengalaman okey pengetahuan dan sebagainya hmm. untuk episod ke-10 ni. Sehingga kita bertemu di episod yang akan datang. Saya selahi dengan wabillahi taufiq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bye -bye. bye bye. Terima kasih.